بسم الله الرحمن الرحيم نوينا التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم telah berkata Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Al-Tusi dan kitabnya Bidayatul Hidayah Adab-adab setelah terbit matahari sampai ke waktu gelincir matahari Muka surat 53 Perenggan ketiga Dan tidak ada di antara masa terbit matahari sampai tergelincirnya Kecuali hanya sembahyang ini sahaja Iaitu sembahyang sunat isyarak dan sembahyang sunat duha maka waktumu yang selebihnya hendaklah engkau isikan dengan salah satu di antara empat perkara di bawah. Pertama yang terlebih afdal bahawa engkau habiskan waktumu itu dengan mencari ilmu yang bermanfaat. Bukan ilmu yang sia-sia yang sangat diminati orang sekarang ini yang mereka menamakannya ilmu man manfaat padahal ia bukan ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu ialah ilmu yang menambah ketakutmu kepada Allah Subhanahu wa taala dan menambah penglihatanmu terhadap aib dirimu dan menambah makrifatmu dalam engkau beribadah akan Tuhanmu dan menyedikitkan kegemaranmu terhadap negeri dunia dan menambah kegemaranmu terhadap negeri akhirat dan membukakan pintu hatimu untuk mengenali bermacam-macam penyakit amalanmu sehingga engkau dapat menjauhinya dan ilmu yang bermanfaat itu ialah ilmu yang menambah pengetahuanmu terhadap tipu daya syaitan dan penipuannya sehingga engkau kenal dengan kelicikan penipuan syaitan ketika ia menggoda ulama usu dan berhasil ia menjadikan mereka sebagai sasaran kepada kemurkaan Allah Ta'ala dan kemarahannya kerana mereka telah membeli dunia dengan agama dan menjadikan ilmu sebagai alat yang digunakan untuk mengambil harta sultan, memakan harta wakaf, harta anak yatim, harta orang miskin dan harta orang Islam di sepanjang hari mereka hanya menghabiskan waktu untuk mencari pangkat dan kedudukan di hati manusia untuk itu mereka sanggup menunjukkan segala kemahiran di hadapan orang ramai dan memperlihatkan kefasihan lidah mereka dalam berbahasa dan berbincang semua ilmu yang bermanfaat itu telah kami sebutkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin maka jika engkau tergolong daripada ahlinya maka hasilkanlah olehmu akan dia dan amalkanlah dengan isi dan kandungannya. Kemudian setelah itu engkau ajarkan pula kepada orang lain dan engkau ajak mereka untuk menuntutnya. Maka siapa yang mencari ilmu yang bermanfaat lalu ia mengamalkan dengannya, kemudian ia mengajak orang lain untuk mencari ilmu tersebut, maka orang itu akan dipanggil azim, orang yang besar agung di alam malakut seperti apa yang telah dikatakan oleh Nabi Isa alaihi salam. Apabila engkau selesai daripada mencari ilmu yang bermanfaat dan selesai daripada memperbaiki dirimu pada zahir dan batin dan masih ada lagi baki daripada waktumu, maka tidak mengapa waktu yang baki itu engkau gunakan untuk menuntut, il, menuntut ilmu madhab iaitu ilmu masail khilafiyah supaya engkau juga mengenali cabang-cabang ilmu fiqah dan permasalahannya yang juga terkadang timbul di waktu engkau berbuat ibadah dan supaya engkau mengetahui jalan tengah di antara segala permasalahan yang diperselisihkan oleh orang banyak ketika mereka sedang dikuasai oleh hawa nafsu di dalam pertengkaran mereka ini pun ini pun dengan syarat adanya kelapangan waktu setelah engkau menuntut ilmu yang fardu kifayah tetapi jika nafsumu selalu mendorongmu meninggalkan membaca wirid dan zikir yang telah kami sebutkan dan merasa berat untuk melaksanakannya yakni dengan dan ia sangat cenderung untuk menghabiskan waktu menuntut ilmu masail khilafiyah tadi maka ketahuilah bahawa sebenarnya syaitan telah berhasil mempermainkan engkau dan telah berhasil menanamkan suatu penyakit yang sangat berbahaya di dalam hatimu iaitu itulah cinta pangkat dan harta benda oleh itu hendaklah engkau berhati-hati supaya engkau tidak tertipu dengan godaan syaitan sehingga nantinya engkau akan menjadi bahan tertawaan syaitan maka ia membinasakan akan dikau dan akan mengolok-olok engkau Apabila engkau telah mencuba mengamalkan wirid-wirid dan ibadah yang telah kami sebutkan dan engkau dapati akan dirimu tidak merasakan apa-apa keberatan dan tidak merasa malas melaksanakannya bahkan nampak pada dirimu minat yang sangat mendorong engkau untuk mencari lagi ilmu yang bermanfaat dan engkau tidak mengkehendaki dengan mencari ilmu itu hanya keredaan Allah Subhanahu wa taala dan negeri akhirat maka menuntut ilmu ketika itu lebih afdal daripada ibadat-ibadat sunat dan yang paling penting hendaklah engkau memastikan keikhlasan niatmu kerana niatlah yang menentukan nilai amalanmu dan apabila niatmu tidak ikhlas maka di sinilah tempat terpedaya orang-orang yang jahil dan di sini pula tempat tergelincirnya kaki-kaki tergelincirnya kaki orang-orang yang cerdik pandai Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd Al-Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala menyebutkan kepada kita tentang adab-adab ataupun perkara-perkara amalan-amalan aktiviti-aktiviti yang sepatutnya dilakukan oleh orang-orang Islam untuk mengisi masa di antara selepas terbit matahari sehinggalah tergelincirnya matahari iaitu masuk uh, sebelum salat zuhur kita sebutkan sedikit sebanyak pada pengajian yang lalu, ya ini perkara yang paling baik itu adalah untuk menyebutkan diri dalam mempelajari daripada ilmu agama, mempelajari daripada ilmu agama ataupun mengajarkannya, mempelajari ilmu agama dan mengajarkannya. antaranya juga bagi orang-orang alim bagi orang-orang yang berilmu adalah untuk mengajarkan ilmu mereka untuk menulis daripada ilmu mereka ataupun untuk mengulang kaji daripada ilmu mereka maka kalau mereka mampu untuk melakukan menuntut ataupun menyebarkan ilmu tersebut maka itu merupakan perkara yang paling afdal dilakukan selepas mereka menunaikan daripada perkara-perkara yang fardu dan salat sunat rawatib. Naam. Dan kita sebutkan fadilat majlis ilmu ataupun majlis zikir ianya lebih baik daripada salat sunat seribu rakaat dan menghadiri daripada seribu jenazah dan juga menziarahi daripada seribu orang sakit. Kemudian Imam Ghazali meneruskan uh, menyebutkan bahawa ilmu yang bermanfaat itu lebih utama daripada il daripada ibadah. Ilmu yang bermanfaat itu lebih utama daripada ibadah, lebih afdal daripada ibadah. Apa itu ilmu yang bermanfaat? Secara umumnya, ilmu yang bermanfaat kata Imam Ghazali rahimahullah adalah ilmu-ilmu yang seperti yang disebutkan di sini yang mendekatkan diri seseorang itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kepada Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Disebutkan di dalam kitab ini adalah menambahkan ketakutan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Hakikat orang yang berilmu itu adalah ketakutannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Al ilmu khasyah kulluh yu'raf bidza ka ahluh. Ilmu itu Dinilai ilmu seseorang itu dinilai betapa sifat takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala betapa sifat waraknya berjaga-jaga dalam bermuamalah kepada Allah Subhanahu wa taala ha. berjaga-jaga berhati-hati dalam melakukan segala perintah Allah berjaga-jaga berhati-hati dalam meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala maka mengikut kadar uh, waraknya seseorang itu ...takutnya seseorang itu kepada Allah... ...maka dia akan cuba sedaya upaya... ...untuk menyempurnakan daripada ketaatan... ...dan juga menyempurnakan dalam meninggalkan... ...perkara-perkara uh, uh, yang dilarang. وَيَزِيدُ فِي بَصِيرَتِكِ Dan menambahkan... Uh, ...menguatkan... ...penglihatan mata hati kita ini... ...tentang keburukan diri kita sendiri. Ilmu yang bermanfaat itu... ...adalah ilmu yang akan menambahkan... Uh, kepada diri seseorang itu tentang keaiban, kekurangan, kelemahan diri dia. Kita hidup di zaman yang mana kita sibuk mencari keburukan, keaiban, kelemahan seseorang. Akan tetapi, orang yang mulia itu adalah orang yang mengetahui, mencari, mengakui kelemahan, kekurangan dan keaiban daripada dirinya sendiri agar supaya apa? bukan hanya untuk mengetahui akan tetapi berusaha untuk memperbaiki menambah baik daripada keadaan dirinya sehingga dirinya itu disukai oleh Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam wa yazidu fi ma'rifatik bi ibadati rabbik dan apa-apa ilmu yang akan menambahkan kesempurnaan dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala maka itu ilmu yang bermanfaat wa yuqallil min raghbatika fi dunya ilmu-ilmu yang akan mengurangkan keinginan kita terhadap perkara dunia kita baca ayat Quran kita menghadiri daripada daripada majlis tafsir pengajaran-pengajaran uh, uh, yang dapat diambil daripada al-Quran uh, dengan hadirnya kita kita baca ayat-ayat yang mengingatkan kita tentang keagungan syurga ataupun kenikmatan yang Allah sediakan uh, bagi orang-orang beriman di dalam syurga maka kita tidak hilang uh, selera kita terhadap perkara-perkara dunia hilang keinginan kita terhadap perkara-perkara dunia maka itu merupakan ilmu yang bermanfaat wa yazidu fi ragbatika fil akhirah dan menambahkan keinginan kamu daripada perkara-perkara akhirat wa yaftah basirataka bi afati amalik hatta tahtariz minha na'am tadi kita sebutkan ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang memperlihatkan kepada kita menampakkan kepada kita ini kekurangan diri sendiri dan ilmu yang bermanfaat juga adalah ilmu yang Menampakkan kekurangan amal ibadah yang kita lakukan Kadang-kadang kita beramal ibadah tapi ada riak Kadang-kadang ada ujub. Kadang-kadang uh, merasakan amal ibadah kita membandingkan dengan orang lain Merasakan ibadah kita ni lebih sempurna uh, Orang tu buat ibadah ni tapi kita buat kononnya uh, dengan cara yang lebih sempurna dan lebih baik uh, Maka Maka perkara-perkara seperti ini, ilmu-ilmu uh, seperti ini adalah ilmu yang bermanfaat kerana dengan kita mengetahui kekurangan amal ibadah kita, barulah kita dapat mengelakkan daripada melakukannya. Ataupun mengelakkan dari melakukan perkara-perkara yang akan uh, menjadi asbab tertolaknya amal ibadah kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa yu'inuka 'ala suluki tariqil akhirah idza ta'allamta dhalika al-'ilm 'ala al-isti'anah bihi 'ala suluk. Dan Uh, ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang akan membantu kita menuju ke negeri akhirat. Uh, kalau kita mempelajari ilmu tersebut untuk menuju ke akhirat, ada pun setengah orang mempelajari daripada ilmu-ilmu akhirat akan tetapi tujuannya adalah daripada perkara-perkara dunia. Wa yutli'uka ala makaidi syaitan. Dan ilmu yang bermanfaat. Uh, berapa banyak dah Imam Ghazali sebutkan. Satu, menambahkan ketakutan kita kepada Allah menambahkan pengetahuan kita tentang kekurangan diri sendiri, menambahkan ilmu kita agar kita sempurna dalam beribadah kepada Allah, mengurangkan keinginan terhadap perkara dunia, menambah keinginan perkara akhirat, uh, memberi uh, membuka pintu, mem, uh, ia ini memberikan kita pengetahuan tentang kekurangan amal ibadah kita. Nah dan uh, menampakkan kita akan tipu daya syaitan supaya kita tidak tertipu dengan syaitan dan bagaimana cara syaitan itu menipu ataupun uh, mengkhayalkan kita tentang sesuatu perkara sehingga Imam Ghazali menyebutkan di sini tentang perkara yang paling penting sehingga kan ramai para ulama orang-orang yang mempelajari daripada ilmu agama akan tetapi di, dialihkan matlamat mereka itu daripada Mendapatkan keridhaan Allah dan untuk mendapatkan kebersamaan bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di negeri akhirat, sehingga mereka di, di, dialihkan pandangan mereka, dialihkan tumpuan mereka itu daripada Allah dan Rasul, dialihkan kepada untuk mendapati kenikmatan dunia walilah bila dan untuk mendapatkan uh, kemasyhuran ataupun pengaruh di atas muka bumi ini hatta gharaduhum limaqtillah sehingga meletakkan mereka itu pada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala bahkan mereka uh, mengambil daripada uh, mengambil balasan daripada agama yang mereka sebarkan itu adalah daripada perkara-perkara dunia la ilaha illallah hmm. Dan menggunakan agama yang mereka ada itu sebagai sebab untuk aa, mendapat daripada harta-harta Daripada Sultan ataupun daripada wakaf-wakaf Ataupun daripada perkara-perkara yang diamanahkan kepada mereka Waliyadhu billahi tabaraka wa ta'ala Moga-moga Allah taala selamatkan kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita, zuriat kita hingga hari kiamat Dan juga kita doakan kepada setiap orang-orang alim, orang-orang yang digunakan Allah untuk berkhidmat atas jalan agama ini agar mereka juga diselamatkan Allah daripada tipu daya syaitan. Moga-moga mereka mendapat istiqamah dan kekuatan untuk sentiasa meletakkan keredaan Allah dan kegembiraan hati Rasulullah pada pandangan mata mereka itu sehingga mereka tidak lalai daripada perkara-perkara dunia yang dipersembahkan di hadapan mereka. Naam. La ilaha illallah. Kemudian Imam Ghazali menerangkan tentang apakah itu ilmu yang bermanfaat? Ia ini Imam Ghazali sekarang ni, ataupun bukan dalam kitab uh, yang kita baca, akan tetapi dalam syarah yang saya baca ini, uh, uh, tukang syarah ni uh, menjelaskan tentang ilmu yang bermanfaat uh, sesuai dengan apa yang diterangkan oleh Imam Ghazali di dalam kitabnya Ulumuddin. Beliau mengatakan ilmu ini terbagi kepada dua bahagian. Bahagian pertama adalah Mahmudun qaliluhu wa kathiru ilmu yang mana sikit kita belajar banyak kita belajar ianya akan mendatangkan manfaat ianya adalah ilmu yang baik uh, dipuji wa kullama kana akthar kana ahsan maka makin banyak ilmu yang kita pelajari daripada ilmu tersebut maka akan menjadi lebih baik Naam ada juga ilmu yang mana cukup sekadar kita mempelajari ilmu yang mencukupi daripadanya. Itu apa yang kita perlu, itu yang kita pelajari. Adapun mempelajari daripada, uh, lebih daripada apa yang kita perlukan, terkadang ianya mendatangkan kemudaratan. Uh, jadi, ada ilmu yang makin banyak, makin baik. Ada ilmu lebih daripada apa yang kita perlukan, kadang-kadang memudaratkan seseorang, mendatangkan keburukan. Maka, ilmu yang bahagian pertama tadi, makin banyak ilmu tersebut, makin, mendatangkan manfaat adalah ilmu yang terkait dengan Allah Subhanahu wa taala ilmu yang terkait dengan sifat-sifat Allah uh, af'al wasunnatullah fi khalqih dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala mentadbir uruskan daripada makhluk-makhluknya dan apakah hikmah di sebalik kejadian dan uh, uh, kejadian ataupun di sebalik Allah menciptakan daripada makhluk-makhluknya ha ilmu-ilmu terhadap perkara ini akan menambahkan keimanan kita, menambahkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, akan memurnikan akidah kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maka lebih banyak kita uh, memikirkan tentang sifat-sifat uh, Allah dan sebagainya ini akan uh, mendatangkan manfaat kepada kita. Wasani ada pun ilmu yang sebenarnya uh, bahagian yang kedua uh, cukup kita mempelajari daripada yang fardu ain daripadanya. Adapun lebih daripada itu, terkadang akan memudaratkan. Terkadang. Maka ilmu bahagian yang kedua ini terbahagi kepada empat bahagian. Ataupun empat cabang ilmu. Yang pertama adalah usul. Furuk, mukaddimat, mutamimat. Ia ini perkara-perkara asas. Ada di antaranya, iaitu terbahagi kepada empat bahagian. Asas, cabang pendahuluan dan penutup asas cabang pendahuluan dan penutup adapun asas-asasnya ada empat kitabullah ilmu-ilmu yang terkait dengan al-Quran kedua ilmu-ilmu yang terkait dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketiga ilmu berkenaan dengan ke uh, Allahumma salli ala Muhammad ijma'ul ulama iaitu para ulama bersetuju ke pers ke seper ke uh, ini para ulama itu bersetuju uh, atas sesuatu perkara uh, hukum hakam agama wa asar wa asar sahabah dan juga riwayat riwayat tentang ashabah. Uh, uh nah, fahadan aslan min haythu an nahumad yadulan ala sunnah. Uh, maka yang kedua terakhir tadi. Uh, para ulama bersetuju atas salah satu atas hukum ataupun daripada riwayat-riwayat tentang as-sahabah pendapat mereka tentang hukum-hukum ini membantu untuk memahami daripada al-Quran dan sunnah itu asas maksudnya ilmu yang mana fardu ain itu cukup dan terkadang mempelajari lebih daripada apa yang diperlukan itu memudaratkan terbagi kepada empat kita sebutkan tadi yang pertama asas dan asas ni terbagi kepada empat ilmu yang terkait kepada Al-Quran, as Sunnah, uh, Ijma' para ulama' dan juga uh, riwayat daripada As-Sahabah. Yang kedua, furuk cabang-cabang. Dan cabang-cabang ini terbahagi pula kepada dua. Ma yata'allak bi masalihi wa yahwihi kutubil fiqh wa thanihima ma bi akhirah. Nah, ada pun daripada cabang-cabang agama ni, ada dua bahagian. Yang pertama, perkara-perkara yang terkait dengan perkara dunia. dan ini kita pelajari dalam kitab fiqah. kitab fiqah tu kita tahu terbahagi kepada empat. Ha, fiqah yang terkait dengan ibadah. Ha, fiqah yang terkait dengan muamalah jual beli. Fiqah yang terkait dengan nikah cerai, nikah dan talak. dan fiqah bahagian keempat itu terkait dengan jinayah. Iaitu perkara-perkara jenayah. Nah, jadi uh, dalam bab fiqah itu sahaja ia merangkumi ibadat kita, merangkumi daripada jual beli pun terkait dengan kehidupan dunia, nikah cerai pun terkait dengan perkara dunia dan juga jinayah kesalahan-kesalahan yang dilakukan di atas, uh, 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 oleh manusia di atas muka bumi ini. Itu bahagian pertama. Bahagian yang kedua mai ta'alluq bi masalihil akhirah, perkara-perkara yang terkait dengan akhirat. Wa huwa ilmi ah wa huwa ilmu ahwalil qalbi wa akhlaqihi al-mahmudah wal madhmubah ilmu-ilmu yang terkait dengan perkara hati perihal hati akhlak-akhlak hati sifat-sifat yang mulia ataupun sifat-sifat yang tercela huwa huwa makruh apa-apa yang disukai Allah apa-apa yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala maka cabang-cabang ilmu tadi kita sebut ada dua satu perkara yang terkait dengan dunia iaitu fiqh satu perkara yang terkait ataupun satu boleh kita katakan satu perkara yang terkait dengan tubuh badan manusia luaran. itu terkait dengan perkara-perkara dunia. Ada, ada pun perkara yang terkait dengan hati itu. bagaimana kita nak usahakan untuk membersihkan hati daripada kotoran-kotorannya. Wal muqaddimat. Dan ada juga ilmu-ilmu yang dianggap sebagai mukaddimah. muqaddimah. Hiallati tajri majral alat. Ilmu yang dianggap sebagai muqaddimah adalah seperti ilmu bahasa dan nahu grammar kerana dengan mempelajari ilmu bahasa barulah kita mampu untuk memahami daripada al-Quran barulah kita mampu untuk memahami daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahasa Arab nahu dan saraf tidaklah bukanlah dikira sebagai ilmu agama akan tetapi melaluinya kita dapat memahami daripada ilmu agama walakin yalzam alkhoud fihi ma bisabab syar' kita mendalami daripada uh, bahasa Arab uh, dan dia punya grammar dan sarf dan sebagainya supaya kita mampu memahami daripada Al-Quran dan sunnah kerana apa kerana syariat Islam ini datang dengan bahasa Arab uh, dan setiap syariat itu mempunyai bahasa masing-masing uh, maka mempelajari daripada ilmu yang mana dengan ilmu itu kita mampu memahami daripada syariat Ianya menjadi perkara-perkara uh, yang uh, wajib ataupun penting. Begitu juga ilmu khat, ilmu menulis bahasa Arab. Uh, ilmu menulis bahasa Arab, ilmu memahami daripada bahasa Arab dan sebagainya semuanya dianggap sebagai muqaddimah pendahuluan kepada ilmu wal mutammimat. Dan mutammimat ini kita boleh katakan penutup ataupun ilmu yang akan menyempurnakan daripada ilmu yang kita ada. Tadi kita cakap ada ilmu yang dianggap sebagai pendahuluan kepada ilmu syariah. Kemudian ada ilmu syariah yang mana dianggap sebagai asas dan cabangnya. Dan kemudian ilmu yang menjadi penyempurna daripada ilmu tersebut terbahagi kepada tiga: alamutamimat dan ilmu yang menjadi penutup ataupun penyempurna itu juga terbahagi kepada dua: satu ilmu yang terkait dengan al-quran. Satu ilmu yang terkait dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun ilmu yang terkait dengan Al-Quran ini terbahagi kepada tiga uh, ilmu macam mana nak memahami daripada lafaz-lafaz Al-Quran. Uh, sebagai contoh kita belajar tajwid, kita belajar makharijul huruf di dalam tajwid uh, itu daripada segi nak menyebut dan membaca daripada Al-Quran. Adapun ilmu yang terkait dengan makna Al-Quran. Ha, ilmu seperti ilmu tafsir ha, fa innal i'timad ala naql iz al lughah, Naam, kerana apa? Kerana hanya mempelajari bahasa Arab semata-mata tidak akan memberikan kita kefahaman yang sempurna terhadap al-Quran. Kerana al-Quran ini merupakan kalamullah dan mempunyai tahap ilmu uh, tahap bahasa yang tinggi, uh, sastra yang tinggi. Maka hanya mempelajari bahasa Arab sahaja tidak akan memberikan kita kefahaman yang sempurna terhadap al-Quran. Ah, naam. Wa qismun yata'allaq bi Quran. Begitu juga yang pertama tadi al-Quran kita cakap tentang cara nak baca al-Quran. Yang kedua cara nak memahami daripada isi kandungan al-Quran melalui tafsir dan cara nak mengetahui hukum-hakam al-Quran. hukum-hakam al-Quran ni seperti mana ada ayat yang telah dimansuhkan, ada ayat yang memansuhkan ayat lain. Ada ayat itu disebutkan secara umum, akan tetapi yang dikehendaki itu adalah khusus diturunkan. Ada yang ayat diturunkan pada sesuatu peristiwa yang khusus, akan tetapi yang dimaksudkan Allah ini adalah umum, boleh digunakan pakai dalam setiap keadaan. Ada yang, naam. Dan ilmu-ilmu ini kita pelajari dalam ilmu usulul fiqh. Uh, usulul fiqh itu merupakan ilmu yang mana dengannya kita dapat memahami cara para ulama mengambil hukum daripada Al-Quran. Itu yang terkait dengan Al-Quran. Adapun ilmu yang menjadi penyempurna kepada ilmu Syariah uh, yang terkait dengan Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pula. Uh, ini pun ada banyak ilmu yang, yang tercabang daripada ilmu ini. Uh, ilmu yang terkait dengan ilmu hadis adalah uh, ilmu rijal mem, mem, mempelajari uh, ilmu yang mana dengan kita mempelajari sifat uh, perawi-perawi hadis perawi-perawi hadis kita belajar nama dia kita belajar dari uh, asal usulnya ataupun dia punya uh, jalur kekeluargaan kita mempelajari daripada nama-nama sahabat Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam dan sifat-sifat mereka dan Bagaimana nak mengetahui sesuatu perawi hadis itu boleh dipercayai ataupun tidak sehingga apabila dia dipercayai maka hadis itu menjadi kuat kerana orang ini mempunyai sifat uh, adil dan sifat amanah jujur uh, sehingga hadis itu menjadi kuat kerana keadilan dan kejujuran orang tersebut. Adapun kalau kita mendapati perawi hadis itu tidak berapa jujur. Ataupun tidak berapa tepat dalam menyampaikan hadis ataupun dalam menyimpan maklumat yang terkait dengan hadis Nabi saw, maka hadis menjadi lemah kerana sifat yang ada pada perawi hadis itu. Sebab tu kadang-kadang bila kita cakap hadis itu lemah, hadis itu hadis itu fabricated ataupun diadakan, maksudnya tidak tidak bermakna hadis itu tidak wujud. Hadis itu menjadi lemah kerana lemahnya perawi hadis itu. Wal ilmu bi ahwalihim l al 'anil qawi. Maka kita mempelajari daripada uh, biografi uh, perawi-perawi hadis sehingga dengannya kita dapat mengetahui kekuatan hadis yang diriwayatkan oleh mereka. Wal ilmu bi a'marihim. Uh, begitu juga mempelajari tentang umur-umur mereka sehingga kita dapat matchkan. Okey. Dia meriwayatkan hadis, katalah B meriwayatkan hadis daripada A. A meninggal dunia umur 70 tahun. Katalah A meninggal dunia uh, tahun 2000. B lahir tahun 1990. Maksudnya uh, masa B masa A meninggal dunia B dah umur 10 tahun. Maksudnya ada kemungkinan B berjumpa dengan A. Wahakadha maka bila ada kemungkinan untuk berjumpa barulah dianggap hadis itu sebagai bersambung adapun kalau uh, dikatakan B meriwayatkan hadis daripada A tapi A meninggal dunia tahun 1990 B lahir pada tahun 2000 ada jarak 10 tahun maka pasti ada orang yang meriwayatkan hadis yang tertinggal dalam sanad tersebut uh, wahaka dah uh, itu perkara-perkara yang terkait dengan ilmu hadis uh, dan ini semua semua ilmu-ilmu ini adalah ilmu yang dianggap sebagai fardu kifayah. Yang fardu ain adalah apa yang terkait dengan diri kita ni. Ha, sembahyang. Ha, maka disebabkan itu perlu kita mengetahui apa yang wajib untuk kita pelajari dan apa yang fardu kifayah, apa yang fardu ain untuk kita pelajari dan apa yang dianggap sebagai fardu kifayah. Jangan pula kita fardu ain tak cover betul-betul, belum tahu ha, dah sibuk nak mempelajari daripada ilmu yang dianggap sebagai fardhu kifayah na'am fa in kunta min ahli min ahli maka jikalau kamu ini termasuk daripada golongan-golongan orang-orang yang mampu untuk mempelajari daripada ilmu-ilmu yang bermanfaat ini daripada yang fardhu kifayah maka belajarlah daripada ilmu daripada orangnya dan beramallah dengannya kemudian ajarkanlah manusia dan ajaklah manusia untuk mempelajarinya kerana orang yang mempelajari daripada ilmu yang bermanfaat beramal dan kemudian mengajar manusia dan mengajak manusia kepadanya maka orang ini dipanggil orang yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala dianggap orang yang besar VIP di mata Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang dikatakan oleh Nabi Isa alaihi salam Uh, waqala waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dan nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man ta'allama baban ilm barang siapa yang mempelajari satu bahagian satu bab daripada ilmu agar supaya dia mengajarkannya kepada manusia lain uh, niat dia belajar agar supaya dia dapat menyampaikan ilmu tersebut dapat menghidupkan ilmu syariat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dia mempelajari uh, adalah seakan-akan dia itu menghidupkan Uh, menjadi penerus agar supaya ilmu itu tidak terputus. Wa'tiya uh, sab'ina siddiqah. Maksudnya orang yang benar-benar jujur dalam mempelajari ilmu dan mengajarkannya. Maka dia akan diberikan pahala 70 orang siddiq. Uh, orang siddiq ni orang-orang yang pangkatnya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala muqarrab yang didekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam, kemudian Imam Ghazali mengatakan Dan apabila kamu telah selesai mempelajari dan mengajar Daripada ilmu yang bermanfaat itu Dan kamu telah selesai dalam memperbaiki diri kamu secara luaran dan dalaman uh, Wafadullah syai'un min awqadi uh, mem Memperbaiki diri secara dalaman dan luaran ni apa maksud dia? Adalah dengan kita menjaga daripada perkara yang fardu Perkara yang sunat Zikir, bacaan Al-Quran, solat-solat sunat dan sebagainya dan masih lagi berbaki waktu, maka pada waktu itu barulah boleh kamu nak menyibukkan mempelajari daripada ilmu fardu kifayah ha, seperti apa seperti cabang-cabang ilmu fiqh yang jarang berlaku, akan tetapi kadang-kadang berlaku. Ha, maksudnya yang kadang-kadang berlaku ni ha, bila berlaku barulah kita tanya orang alim. Ha, maka bagi pihak orang alim tu Kalau dia dah selesaikan tugas dia Barulah dia pelajari ilmu-ilmu yang lebih ni Supaya bila ada orang Ada masalah Yang jarang berlaku Dan bila berlaku Boleh merujuk kepada orang alim Naam Wa tariqi tawassut al-adl Bayna al-khalq Fil khusumat indak ikbabihim Naam la ilaha illallah dan kemudian diingatkan Imam Ghazali maksudnya belajar daripada ilmu fardhu kifayah daripada ilmu mazhab-mazhab ataupun cabang-cabang ilmu yang mana ianya dianggap sebagai fardhu kifayah ini setelah kita selesai dari melakukan perkara yang penting daripada perkara yang penting kemudian Uh, berkata seorang alim Az-Ziyadi wa talabul ilmi syar'i ala thalathati aqsam menuntut ilmu agama ni terbagi kepada tiga kategori tiga darjat ha. yang pertama itu fardu ain ha. fardu ain tu semua orang kena pelajar ha. sebab tu dikata talabul ilmi fardhatun ala kulli muslim menuntut ilmu agama itu adalah fardu ke atas setiap orang Islam lelaki ataupun perempuan ha. itu tak ada orang terlepas dia doktor ke, dia engineer ke, dia profesor ke, dia perniaga, peniaga ke, dia apa-apa pekerjaan yang dilakukan akan tetapi daripada segi ilmu yang fardu ain ini setiap orang perlu mengetahui. Dia presiden ke, dia pemimpin ke, dia sultan ke, semua orang perlu mempelajari daripada ilmu yang fardu ain. Kerana apa? Kerana ianya wajib untuk diamalkan dan tak boleh nak amalkan ataupun amalan itu tidak akan sempurna tanpa ada ilmu yang mana membolehkan dia melakukan sesuatu amal dengan cara yang akan menyebabkan amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu bahagian yang pertama. Adapun satu level up daripada fardu ain seperti yang dikatakan Imam Ghazali tadi dah belajar ilmu fardu ain dah menyibukkan diri dalam memperbaiki diri itu dalam dan luaran dengan membaca Al-Quran dan amal-amal sunat ada baki maka boleh naik kepada fardu kifayah wa huwa ta'allam ma yasil bihi ila darajatil ifta fardu kifayah ni apa mempelajari ilmu-ilmu agama yang membolehkan kita menjadi sampai level mufti naik sampai level mufti itu dianggap sebagai fardu kifayah maka kalau dah ada mufti contohnya ataupun ada orang yang telah menjadi mempunyai ilmu Aa, kalau aa, sehingga makna, maksudnya kelayakan dia itu kalau dia nak dipilih untuk jadi mufti dah boleh jadi mufti ha, itu aa, dianggap sebagai fardu kifayah untuk dipelajari adapun yang melebihi ha, itu darjat yang kedua adapun darjat yang paling yang ketiga iaitu dianggap sunnah untuk mempelajari daripada ilmu tersebut wa huwa mazada ala zalik ha, mempelajari sesuatu ilmu sehingga ilmu dia tu melebihi daripada uh, kelayakan dia tu melebihi daripada kelayakan seorang mufti uh, itu dianggap sebagai sunat maksudnya kalau orang itu ada waktu uh, ada kebolehan ada kepakaran ada kelapangan masa untuk mendalami daripada ilmu-ilmu agama sehingga dia menjadi rujukan uh, ilmunya sangat tinggi seperti Imam Ghazali rahimahullahu taala Ketua maha guru, dianggap sebagai maha guru. Ketua kepada guru-guru. Dikatakan tentang Imam Ghazali rahimahullah sewaktu beliau mengajar kurang lebih 300-400 orang yang pakai serban berada di hadapannya. Nak katakan orang-orang alim duduk belajar daripada Imam Ghazali rahimahullah kerana kehebatan ilmunya. Kepakaran dia dalam bidang-bidang dalam cabang-cabang ilmu agama. Maka mempelajari sampai ke tahap itu dianggap sebagai satu perkara yang sunnah kerana mungkin tak ramai orang mempunyai mem, ada kelapangan masa, mungkin tak semua orang ada kepakaran, kepandaian untuk memahami dan mempelajari daripada kesemua cabang ilmu agama sehingga dia menjadi rujukan kepada para ulama. Wa qala al-Ghazali fakun ahadur rajulain. Maka Imam Ghazali berkata jadilah kamu satu di antara dua orang sama ada menyibukkan diri dengan diri kamu menyibukkan diri kita ni dengan perkara-perkara yang baik ataupun menyibukkan diri kita ini untuk mendatangkan manfaat kepada orang lain selepas kita memperbaiki diri sendiri ataupun uh, memberi perhatian kepada diri kita ini ini yani kalau hati kita tu ada sakit ada penyakit dan sebagainya kita perbaiki diri kita dahulu kemudian barulah kita uh, treat ataupun beri perhatian kepada orang lain dan Imam Ghazali mengatakan wa iyyaka an tashtaghil bima yasluh ghayruka qabla salahi nafsika dan berjaga-jaga jangan sampai kamu menyibukkan diri dengan orang lain konon-konon nak memperbaiki orang lain tapi diri kamu sendiri terbiar fa in kuntal mashghul بنفسك فلا تشتغل إلا بعلم الذي هو فرض عليك بحسب ما يقتضيه الحال dan kalau kamu menyebutkan diri dengan diri kamu sendiri dalam mempelajari ilmu jangan pula kamu pilih ilmu-ilmu yang kurang penting iaitu pilih, pilih ilmu yang paling penting yang contohnya apa contohnya kita ni dah sampai satu tahap umur katalah kita ni dah sampai satu tahap umur dah umur dah 60 70 masalah sebagai contoh tak perlu untuk kita mendalami uh, la ilaha illallah. Ya ini sebagai contoh cukup kita mempelajari daripada tajwid itu sebagai contoh eh, sebagai contoh. Dan uh, kita boleh baca, tak perlu lah sampai kita nak perlu nak mengetahui secara detail uh, hukum-hakam tajwid, uh, hukum nun sakin, mim sakin cukup kalau kita tahu nak baca. Kita tengok kita tahu nak kadang-kadang kita nak hafal susah, umur dah Dah lanjutkan, nak hafal setiap daripada hukum, hakam, tajud itu susah. Ha, jadi, tak perlu kita nak beratkan diri kita. Adapun, ha, bagaimana kita nak dapat baca daripada selagi mana bacaan itu kita betul, Alhamdulillah, ha, kemudian mempelajari daripada makna-makna Al-Quran yang mana akan mengingatkan kita tentang negeri akhirat, membuatkan kita membuat persiapan terhadap negeri akhirat. Ha, itu merupakan perkara yang lebih penting wa ma yata'allaq minhu bil a'mali adh-dhahir min ta'allumi salah seperti mempelajari menambah baik ilmu kita terhadap sembahyang terhadap taharah kebersihan sebelum sembahyang dan juga puasa wa innamal aham ilmu sifatil qalb wa ma yuhmad minha wa ma yadhum jangan sampai kita terlupa pula ada perkara yang penting ilmu yang penting itu ilmu pembersihan hati Ilmu nak mengetahui apa sifat-sifat yang ...terpuji apa sifat-sifat yang tercela ...kerana tak ada seorang pun... ...daripada manusia yang terlepas... ...daripada sifat-sifat yang buruk... Uh, ...manusia ni... ...yang ini uh, yakni ...sewaktu dia dijadikan itu... Uh, uh, ...ada sekali dengan sifat-sifat... ...ada sifat baik, ada sifat yang tak baik... ...jadi perlu untuk dia mempelajari... ...bagaimana nak melepaskan diri dia... ...membersihkan hati dia daripada sifat-sifat yang... ...buruk ini sehingga... ...apabila terlepas daripada sifat-sifat yang buruk... ...barulah... Uh, amalan dia diterima oleh Allah Subhanahu wa taala antaranya al-hirs yakni uh, tamak uh, terhadap perkara-perkara dunia hasad uh, berdengki dengan orang lain riak suka menunjuk-nunjuk uh, berbangga diri dan sebagainya maka sifat-sifat ini terkadang memang dah ada dalam diri manusia dan perlu untuk dibersihkan dikeluarkan uh, diselamatkan La ilaha illallah. Kemudian Imam Ghazali mengatakan bahawa jikalau diri kamu ini mengajak kamu untuk meninggalkan apa yang telah kami sebutkan daripada zikir-zikir kerana merasakan zikir itu berat untuk diamalkan. membaca Al-Quran itu mengambil terlalu mengambil banyak masa. Ha, Fa'alam anna syaitan al-la'in. Maka ketahuilah bahawa syaitan yang direjam iaitu yang jahat yang jauh daripada kebaikan itu telah Uh, menanam satu penyakit di dalam hati kita uh, iaitu kecintaan terhadap dunia dan uh, kemegahan uh, tanamkan sifat kecintaan terhadap dunia iaitu harta dan juga kedudukan uh, maksudnya apa? maksudnya bila kita menyebukkan diri dengan mempelajari ilmu agama uh, tapi kita malas nak beribadah uh, itu merupakan satu penyakit Ha, sibuk dengan belajar ilmu agama Tapi nak beribadat malas Sebab tu dikatakan oleh Imam Ghazali Di permulaan kitab Manizda da ilman walam yazdad huda Lam yazdad minallahi illa bu'da Barang siapa yang bertambah ilmunya Akan tetapi tidak bertambah petunjuk Maksudnya amalannya Maka pada hakikatnya dia itu bertambah jauh daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-iyadzubillahi ta'ala. Fa'iyyaka. Antartar. maka berjaga-jagalah jangan sampai kamu tertipu dengan tipu daya syaitan sehingga kamu menjadi tempat yang ditertawakan oleh syaitan dan kamu hancur rugi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala akan tetapi kalau kamu mendapati bahawa diri kamu itu mudah untuk mengikuti daripada jadual yang disusun jadual apa jadual sem semayang waktu semayang sunat bacaan al-Quran setiap hari dilazimi zikir-zikir uh, dan sebagainya fakan atas la tastaqil kaslan لكن ظهرت رغبتك في تحصيل العلم النافعه dan pada waktu yang sama keinginan kamu itu untuk mendapatkan ilmu yang bermanfaat bertambah uh, maka bismillah iaitu jangan kamu berhenti uh, kerana kalau kamu, niat kamu itu adalah untuk mendapatkan keridhaan Allah dan negeri akhirat, maka memperbanyakkan ataupun mendalami daripada ilmu agama itu pada hakikatnya adalah lebih afdal daripada ibadat-ibadat sunat kalau niatnya betul. Ini diingatkan oleh Imam Ghazali lagi sekali. Kalau niatnya betul. Maksudnya contohnya daripada Al-Quran tu memang tak boleh ditinggalkan setiap hari. Zikir tak boleh ditinggalkan setiap hari. Tapi maksudnya kalau kita ada waktu yang lebih kita menuntut ilmu, tambahkan ilmu kita, ilmu fardu kifayah dan sebagainya. Ha. Tapi yang basic ni tak ditinggalkan. Walaupun sebenarnya kalau kita tak menuntut ilmu tu kita boleh memperbanyakkan lagi. Contohnya kalau satu hari dah baca satu satu juzuk ataupun tiga juzuk. Kalau tak menuntut ilmu tu mungkin dia boleh naikkan lagi. Uh, Quran dia boleh baca 5 juzuk, 10 juzuk Tapi kata Imam Ghazali kat sini Kalau niat itu betul dalam menuntut ilmu Kerana Allah dan kerana negeri akhirat Maka dia tak tambah daripada amalan sunat itu Tak apa Sebab apa? Sebab dia menuntut ilmu yang bermanfaat itu Lebih afdal daripada melakukan daripada ibadat sunat Allahu Akbar uh, Apa niat yang baik dia mempelajari daripada ilmu-ilmu, daripada cabang-cabang agama itu untuk menghidupkan agama Allah SWT agar supaya ilmu-ilmu itu tidak mati kerana orang sudah tak ada keinginan untuk mempelajari daripada ilmu tersebut tapi dia niat untuk mempelajari ilmu tersebut agar supaya ilmu itu kekal hidup dan diamalkan di atas muka bumi ini dan disebarkan di, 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 daripada ilmu tersebut. فهذا العمل مع هذه النية أفضل من سيام النهار وقيام الليل maka kata Imam Ghazali beramal uh, dengan seperti ini ataupun berkata uh, syarih di sini uh, beramal dengan niat yang seperti ini mempelajari ilmu dengan niat seperti ini adalah lebih afdal daripada bangun malam dan ber, berpuasa di siang hari uh, wa, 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 wa min al khalwah war riyadhah dan daripada berkhalwat bersendirian uh, tidak berjumpa dengan manusia war riyadhah dan menyibukkan diri dengan amalan-amalan sunat Walau iqtasara sahibuhu ala al-fara'id ma'a hadhi niyah salih kana al-afdal min ghairihi bi adhaf Hatta kalau orang yang benar-benar menuntut ilmu agama itu untuk subhanallah untuk untuk menghidupkan syariah dan dia tidak memperbanyakkan daripada amalan-amalan sunat maka pada pada hakikatnya ilmu dia tu ataupun amalan dia tu ilmu yang dia pelajari dan dihidupkan dan diamalkan itu lebih afdal daripada banyak memperbanyakkan daripada ibadat sunat. Kerana manfaat yang dapat diguna pakai orang oleh orang lain lebih afdal daripada manfaat yang hanya diguna pakai oleh uh, tuan badannya sahaja. Walakin asyan fi sihhat niyah akan tetapi perkara yang paling penting untuk diberi perhatian adalah niat kita. Kalau niat itu tak betul, Uh, maka itu tempat orang-orang uh, jahil selalu tertipu dengan tipu daya syaitan uh, dan juga tempat tergelincirnya uh, para rijal ataupun orang-orang yang hebat okey panjang perbahasan tentang ilmu yang bermanfaat yang mana ianya merupakan salah satu perkara yang penting untuk kita lakukan ataupun satu perkara yang paling afdal uh, untuk kita lakukan di antara waktu uh, terbit matahari hingga tergelincirnya matahari itu yang pertama Allahu akbar yang kedua bahawa engkau tidak berkuasa menghasilkan ilmu yang bermanfaat tetapi engkau berkuasa berbuat ibadah seperti berzikir membaca al-Quran bertasbih sembahyang maka ini adalah darjat orang yang abid orang ahli ibadah dan cara hidup orang yang saleh dengan cara ini juga engkau dapat tergolong di dalam kumpulan orang yang beruntung Naam. Jadi kalau kita tak mampu untuk mengajar ilmu yang bermanfaat, menulis buku, mengeluarkan fatwa bagi mufti dan sebagainya. Tak boleh nak tak boleh nak belajar ilmu ataupun tak boleh nak mengajarkan ilmu. Maka tasytagil ibadat tasbih. Maka sibukkanlah diri kamu dengan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala seperti yang kita sebutkan tadi. Maksudnya orang tu dah belajar ilmu, ilmu yang fardu ain tu semua dah dipelajari. Kemudian dia dah sibukkan diri dia untuk memperbaiki sifat-sifat hati yang buruk dan membersihkan hati daripada sifat-sifat yang buruk dan menghiaskan hati itu selepas dibersihkan dengan sifat-sifat yang mulia. maka kalau dia tak gunakan untuk menuntut ilmu katalah dia tidak berkemampuan untuk nak menuntut ilmu yang lebih itu yang fardu kifayah maka sibukkan diri dengan dengan amal ibadah kerana uh, menyebutkan diri dengan amal ibadah ini adalah daripada golongan orang-orang abid ahli ibadah dan merupakan ciri-ciri orang salih dan pada hakikat ni sebenarnya kalau kita tengok kan orang-orang orang-orang yang alim ni walaupun mereka itu sibuk dengan ibadah mereka tapi eh sibuk dengan ilmu mereka tapi subhanallah mereka masih mempunyai banyak masa untuk ibadah. Uh, walaupun disebutkan di sini kan, uh, ilmu yang mereka uh, pelajari itu, walaupun kalau niat itu betul, maka ini lebih afdal daripada ibadah. Tapi orang-orang alim uh, yang mengetahui daripada fadilat ibadah, walaupun mereka menyebutkan diri mereka itu dengan mempelajari ilmu, tapi tidak sepi siang dan malam mereka daripada beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya Imam kita Imam Ash-Syafi'i rahimahullah Dikatakan beliau membahagi malamnya kepada tiga bahagian Satu beribadah Satu mempelajari ilmu Dan juga satu bahagian lagi untuk menulis buku Subhanallah Hakadah -ha salihin Orang-orang ha alim yang salih Orang-orang alim yang mengamalkan dengan ilmu mereka Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala Jadikan kita ahli keluarga kita Anak-anak kita, zuriat-zuriat kita hingga hari kiamat Daripada orang-orang yang mempelajari Daripada ilmu yang bermanfaat mengamalkan daripada ilmu yang bermanfaat tersebut dan menjadi asbab aa, untuk menyebarkan daripada ilmu-ilmu bermanfaat tersebut sehingga dengan men, beramal dengan amalan tersebut mendatangkan kegembiraan aa, Allah mendapatkan keridaan Allah dan menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa takunu aidan bidzalika minal maka orang-orang yang setelah mempelajari daripada ilmu fardu ain Menyebutkan diri dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala maka dia pun akan digolong daripada orang-orang yang berjaya ha, kemudian disebutkan di sini tentang amal ibadah ataupun amalan orang-orang ahli ibadah sehingga kita tahu uh, betapa jauhnya kita untuk nak menamakan diri kita ni kalaulah kita kadang terfikirkan okeylah aku sibukkan diri dengan dengan ibadah uh, uh, dah cukup lah kot nah, maka dengan kita tahu berapa banyak ibadah mereka maka barulah kita tahu ni betapa banyak kita kekurangan tertinggal di belakang uh, untuk nak dinamakan atau nak digolongkan daripada ahli ibadah ataupun orang-orang saleh faqad kana fi as-sahabah <tuh> man wirduhu fil yawm 12000 tasbihah ada di kalangan sahabat nabi yang wirid mereka harian zikir yang mereka baca secara harian itu 12000 kali subhanallah Subhanallah itu sahaja 12000 kali. Waka nafihim man wirduhu 30000. Ada di kalangan mereka yang tasbih mereka itu 30000 kali. Waka nafihim man wirduhu 300 rakaah ila 600 ila 1000 rakaah. Ada di kalangan mereka yang sembahyang sunatnya harian 300 rakaat, ada yang 600 rakaat, ada yang sampai 1000 rakaat. Waka ba'dhum akthar wirduhu al-Quran. Sebahagian daripada mereka menjadikan amalan harian ataupun zikir harian mereka itu daripada al-Quran. Al-Quran juga dianggap sebagai zikir. Maka mereka memperbanyakkan daripada bacaan al-Quran secara harian. Wa kana yakhtimuhu wahid minhum fil marrah. Ada di kalangan mereka yang mengkhatamkan al-Quran satu kali satu hari. 30 hari 30 kali khatam Al-Quran. La ilaha illallah. La ilaha illallah. وَكَانَ بَعْضُهُمْ يَقْضِي الْيَوْمِ أَوِ الْلَيْلَةِ فِي التَّفَكُرِ فِي آيَةٍ وَاحِدَةٍ يُرَدِّدُهَا Ada di kalangan mereka yang hanya mengulangi satu ayat sepanjang hari dan sepanjang malam لا إله إلا الله Mengulang satu ayat uh, sepanjang hari dan sepanjang malam Memikirkan tentang keagungan ayat tersebut Memikirkan tentang pengajaran yang boleh diambil daripada ayat tersebut memikirkan tentang hukum hakam Allah yang terkait dengan ayat tersebut. Wa kana Kirs bin Wabrah. Wa kana Kirs bin Wabrah muqiman bi Makkah. Satu orang salih ni nama dia Kirs bin Wabrah duduk di kota Makkah. Yatu fi kulli yawm 70 asbu'an. Beliau mengelilingi uh, bertawaf di sekeliling Kaabah itu 70 kali di waktu pagi, 70 kali di waktu malam. Uh, satu kali tawaf ada tujuh pusingan. Jadi tujuh puluh kali tawaf kali tujuh puluh pusingan. Berapa? Tujuh kali tujuh. Empat puluh sembilan, empat ratus sembilan puluh pusingan Kaabah. Itu pagi, malam lagi tujuh puluh. Jadi satu hari seratus empat puluh kali tawaf sunat yang dilakukan uh, sekeliling Kaabah. Waka nama Azaliqa dan pada waktu yang sama beliau menghantar Al-Quran satu kali. Di waktu pagi dan satu kali di waktu malam La ilaha illallah ha, Ini ahli-ahli ibadah ha, Betapa jauhnya kita Untuk dipanggil seorang alim Ataupun seorang ustaz Betapa jauhnya kita Kalau kita nak fikirkan bahawa kita layak untuk dipanggil sebagai ha, Ahli ibadah La ilaha illallah Kemudian disebutkan di sini Wa'alam ketahuilah bahawa membaca Al-Quran di dalam salat Secara berdiri itu Uh, bersama menghayati daripada isi kandungannya itu adalah perkara yang terbaik walakin ruma ta'sar al muwadhdhab alaihi akan tetapi mungkin sahaja ianya merupakan satu perkara yang tidak mudah untuk dilakukan secara berterusan uh, itu perkara yang paling baik kalau dapat dilakukan tapi nak istiqamah melakukan perkara itu secara berterusan bukan mudah subhanallah uh, uh, hatta di zaman ini masih ada orang-orang yang istiqamah melakukan membaca Al-Quran di dalam solat itu setiap hari, setiap hari selama uh, berpuluh-puluh tahun istiqamah amal ibadahnya itu membaca Al-Quran di dalam sembahyang setiap hari tanpa tinggal. Subhanallah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala muliakan kita sehingga kita dapat berjumpa, dapat dan mengambil faidah, mengambil barakah dan mengambil manfaat daripada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyibukkan diri mereka itu siang dan malam untuk berkhidmat kepada Allah untuk beribadah kepada Allah untuk menyempurnakan pengibadatannya penghambaannya kepada Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin فالافضل يختلف باختلاف حال شخص maka perkara yang afdal bagi diri seseorang itu mungkin berbeza kepada orang lain ada orang yang mungkin afdal untuk dia berzikir ada orang yang afdal untuk dia membaca al-Quran ada orang afdal untuk memperbanyakkan solat-solat sunat berbeza mengikut keadaan masing-masing dan perkara-perkara ini uh, dapat uh, di uh, seseorang itu dapat bertanya tentang keadaan dia apa yang lebih afdal untuk dia kepada guru-guru yang yang alim guru-guru yang mursyid guru-guru yang uh, yang diberi keizinan untuk uh, mendidik daripada murid-murid wa maksudul awrad apakah tujuan utama kita memperbanyakkan ataupun kita membaca daripada wirid-wirid wirid daripada al-Quran wirid daripada sembahyang sunat wirid daripada zikir dan sebagainya apa maksud dia untuk membersihkan hati dan juga apabila hati itu bersih melalui zikir maka hati itu akan menjadi selesa bersama Allah Subhanahu wa taala selesa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kerana selagi mana hati itu kotor tidak biasa dengan berzikir maka dia tidak akan biasa untuk bersendirian dengan Allah hanya apabila dia dah membiasakan diri dia dengan amal ibadah kepada Allah lama kelamaan dia akan merasakan kenikmatan dan kelazatan melakukan ketaatan kepada Allah sehingga lama kelamaan dia akan merasa tenang bersama Allah Subhanahu wa taala dan hilang rasa ketenangan bersama makhluk bila hilang rasa ketenangan bersama makhluk dia akan sibukkan diri dia dengan Allah Subhanahu wa taala falyanzur al-muriq ila qalbih fama yarahu ashaddu ta'thiran fihi faliwaadib alayh maka kita tengok keadaan diri kita maka kalau perkara sesuatu perkara yang kalau kita amalkan itu mendatangkan kesan yang mendalam dalam hati kita kita rasa bila kita lakukan perkara tersebut ia akan memberikan kesan membersihkan diri kita maka itu perkara yang paling penting faida hasabi ma bi malalah minhu falyantaki ila dan terkadang kita manusia ni ada sifat bosan jadi kalau kita rasa bosan melakukan sesuatu ibadah yakni ibadah sunat maka kita alih kepada ibadah yang lain di anna malal huwal ghalib ala kerana sifat malas ini merupakan sifat yang yang memang sedia ada dalam diri manusia ni yang disebutkan oleh Imam Ghazali insyaallah kita akan sambung Uh, perkara yang ketiga yang boleh kita lakukan di antara waktu uh, terbit matahari sehingga tergelincir matahari maka yang pertama uh, adalah bagi orang-orang yang dapat menyebutkan diri dengan ilmu mempelajari ilmu mengamalkan dengan ilmu mengajarkan dan menyebarkan ilmu adapun orang yang kedua hanya mampu untuk uh, mempelajari daripada fardu ain akan tetapi waktu selebihnya itu boleh digunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan insyaallah kita akan sambung tentang perkara yang ketiga yang boleh dilakukan dan perkara yang keempat pada pengajian akan datang Allah Taala alam moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana telah perdengarkan kepada kita ilmu yang bermanfaat ini manfaatkan kita dengan ilmu yang telah diberikan kepada kita dan diberikan kita taufik untuk menjadi orang yang banyak mendatangkan manfaat kepada umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi khairin nutfin wa afiyah هل هذه الني. كلنا كل نص على جامع الدنيا الآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله مشاء الله جل الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يكنا وجهك نستعين من سرات المستقيم سرات الذين الضالين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا فقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما أهل القدر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخل اتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون واقر رب الرضا منك العيون واخذ عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا الرسل المنون واغفر واستر انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى المصطفى من الى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الال الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته